Ustaz aku pun. Kenapa kata saya nak bagi tahu cikgu? Saya nak bagi tahu dekat ayah awak yang ini depan cikgu pokok depan rumah tu. Cita-cita dan impian saya adalah selepas saya menjadi doktor yang berjaya, saya akan membuka banyak cawangan di kawasan pedalaman dan memberikan perkhidmatan percuma kepada golongan yang tidak kemampuan. Itulah impian saya. Wow, bagus. Okey, mana pula? Selepas saya menjadi inspektor polis nanti, saya akan tangkap semua gangster dan pengedar dadah dan kurung mereka di dalam 3 jenis penjara yang berbeza, yang penuh dengan semut, lipas dan ular sawa, mengikut kategori kesalahan supaya mereka lebih cepat insaf. Dah duduk. Sekarang cikgu nak minta Amir. Cikgu tahu Amir baru je datang hari ini, tapi cikgu nak bagi peluang dekat Amir untuk kongsikan impian Amir pula. Maksud impian. Impian tu macam cita-cita kan? Cita-cita yang kadang-kadang suka untuk kita dapat. Tapi kalau kita tak putus asa, kita rajin berusaha, insyaAllah apa yang kita cita-citakan tu akan termakbul satu hari nanti. Cikgu, salah ke cita-cita saya nak jadi budak pom minyak? Tak salah, cuma sebagai satu impian, biarlah kita pilih sesuatu kerjaya yang mencabar. Tapi cikgu, kerja pam minyak ni ada banyak cabarannya. Contohnya, kena jumpa pelanggan, kena jaga kaunter, kena tukar minyak.